Nemo. Kuda laut. Oka. Ikan paus. Oka. Domba. Gajah. Panda. Elefant gede. Gajah besar. Gorila. Ikan buntal. Beruang kutub. Lobster. Lobster. Anglerfish. Ikan paus. Yellow duck. Gurita. Octopus. Babi. Macan tutul. Macan kumbang. Ikan hiu. Ikan hiu atau shark. Jerapah. Keledai. Donkey. Kuda zebra. Sama kayak unta atau camel. Kambing gunung. Singa betina. Cow. Sapi atau cow. Ini yang menghasilkan susu ya teman-teman. Kura-kura. Harimau. Ikan layar. Badak. Bukan badak. Kuda nil. Kuda nil. Hippopotamus. Gila. Penguin. Penguin. Ikan pari atau stingray. Cumi. Singa. Seram. Rambutnya gondrong. Enggak dikutuk ya. Hiu tutul. Lobster. Harimau. Singa. Beruang kutub. Dadah.